Bagaimana kau perbezaan di antara tafsir fassara yufassiru tafsir makna menerang. Itu tafsir arti menerang. Nah, terjemah. Terjemah apa terjemah? Banyak juga arti. Juga terjemah dengan makna tafsir pun ada. Terjemah makna menerang. Dan juga terjemah dengan makna ghayat riwayat hidup. Dan terjemah makna tajuk pun ada. Apa tajuk? Ini kita nak bercara hari ni tajuknya ucapan khutbah hari ni dalam tajuknya terjemah daripada terjemah jadi tajuk. Itu juga makna dia. Dan kepala bab kita ngaji faslun fil wudu, ini suatu pasal pada menyata wudu. Ini tajuk ini cara wudu. Selesai hak tu masuk tajuk lain pula, cara kau tayamum. Nanti kalau fiqh. Nah, hanahu dia ilmu apa saja pun dia tajuk. Ada terjemah makna tajuk. Ada pula terjemah makna tafsir saat ni. Ada pula terjemah makna balik bahasa. Orang ni cakap bahasa Melayu, kawan ni tak faham Melayu, saling ke bahasa Siam upama tu panggil terjemah juga. Play. Tu terjemah. Dan takwil. Takwil tu asal lughah, takwil mari daripada awwala. Ya awilu ta'wil, kalau klik kepada sulasi mujarrad ala ya'ulu. Ala ya'ulu mana kembali. Aul. You turn klik. Liau klap. Tu dia aul. Kita nak pergi sini, tapi nak pergi boleh tak boleh, kena pergi. Sampai situ dia tulis liau klap. Kita nak klik. Tu ta'wil. Awal, klik ke awal. Klik ke awal. Kalau kita kaca pergi, bimbang takut sesak. Klik awal. Itu banyak takwil. Jadi, apabila ayat ni kata gini. Apa maknanya? Setengah juga dipakai takwil makna tafsir juga. Ada setengah pakai makna takwil itu makna? Memalingkan daripada makna yang zuhir mustahil kepada makna yang sah. Panggil takwil juga. Pendeknya tiap-tiap satu dia ada bicara semua tu deh. Baik.